Oh yeah, hi everyone, so in this video saya akan cover untuk 7.2 part 1 lah. Nanti akan saya buat untuk part 2 dulu Macam mana, so part 1 mainly kita nak uh, cover macam mana Wave uh, travels dalam uh, bila ada halangan okay? So basically untuk syllabus PDT ni as, uh, Kalau PST sebenarnya kita ada banyak Kita ada single slit diffraction Kita ada yang double slit diffraction Ataupun Uh, Dan fraction grating Ada 3 kat itu untuk PST Tapi untuk PDTE kita belajar satu saja Untuk yang double slit Di mana kita ada dua halangan Okay Sebelum saya masuk dekat bahagian sini semua Saya nak tunjukkan video-video ni Supaya awak faham macam mana bentuknya benda ni Sebab kalau terus terang kat sini Awak tak boleh imagine macam mana benda tu Dan kita nak tahu macam mana wave propagates lah Atau macam mana wave dia berkembang Bila jumpa halangan macam mana dia jumpa Sebab dalam mindset kita ingat Kita ingat Wave tu macam dia bergerak straight je. Tapi kenamanya bukan. Alright. So kita tengok dulu. Okay. Di mana ini adalah. Ini adalah contoh untuk yang double slit ni eh. Yeah? Alright. So untuk 7.3 kita cover lebih lagi lah. Untuk saya pun uh, yang double slit ni. Cuma ini saya nak bagi contoh macam mana. Supaya bagi faham untuk 7.2 ni. Alright. Because there's two of them. Young was the English physicist who first did an experiment of this kind and what we do nowadays is we take a laser We shine this laser at the double slit. Now, the laser has to be wide enough that it hits both holes. And you might think, oh my god, you need a big laser. No, you make these holes very close together. That's why you make them really close together, or at least one reason. Um, the other So, kat sini awak boleh nampak sini. Okay, the first line putih tu awak nampak ada putus-putus dua lubang kat situ. Itu adalah kita punya gratings ataupun yang double slit lah. Slit tu dipanggil, itulah yang dua lubang tu kita panggil dia punya adalah slit. Dimana, uh, sebab dia kecil je, sebab tu kita panggil slit. Okay, di mana yang satu lagi line putih di belah kanan, paling kanan ni adalah kita punya screen. Uh, pun, ataupun tak kisahlah apa kan. Cuma sebab kita nak dapat nah, pattern. Sebab... Sebab kita tengok ni ada ingat ini bukan untuk wave what air eh. Ini adalah wave light. So kita nak tengok pattern macam mana yang terhasil dekat uh, screen ni. Ada hitam, ada putih. Maksud hitam tu maksudnya tak ada tak ada cahaya lah. Kalau put, ada put, dia cakap uh, bright tu, itu maksudnya ada cahaya, cahaya yang terhasil. Okay. So sekarang ni yang kuning, yang hijau ni adalah biasanya kalau contoh yang double slit ni ke eksperimen kita pakai laser. But laser tu adalah one of, one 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 way kita boleh senang pakai wave apa? Uh, untuk uh, represent wave light lah. So, yang hijau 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 banyak line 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 straight tu kita tadi kita kita dah cover untuk uh, Hugen principles itu adalah dinamik kita kita punya wave fronts. Okay So sekarang ni kita nak tengok macam mana wave front kita ni daripada asalnya masuk straight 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 kan. Sekarang ni kita jumpa ada halangan, ada dua lubang. So the lepas okay. reason is the distance between these holes has to be comparable. Doesn't have to be the same size or smaller, but it has to be around. It can't be a trillion times bigger than the wavelength of this laser light you're sending in here. It's got to be around the same size, or what we're going to talk about here, uh, you won't see. Okay, ini adalah satu contoh adalah dari mana maksudnya coherent. Nanti kita akan, akan cover lepas habis video ni di mana wavelength uh, wavelength ni adalah kalau sebagai definisi ni adalah between the front. So kita ada wavefront 1 2 3 4 kat sini kan. So jarak antara wavefront tu adalah mesti sama besar dengan kita punya slit punya anggaran kat sini. Supaya kita dapat menghasilkan gelombang yang sama. Maksudnya Nanti dekat lubang satu dengan lubang dua ni akan menghasil satu gelombang cahaya lagi. Gelombang, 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 wave, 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 wave. Tapi pada jarak yang sama juga. Okay, maksudnya konsisten lah dekat situ. So, dia nak cakap sini, slit punya jarak ni tak, tak boleh beza lah. Tak boleh jauh beza sangat dengan kita punya wavelength of our light, of, of, of our source. Okay? You won't see the interesting pattern that's going to emerge. You might wonder what I've drawn here. What is this? This isn't a wave. That's not this is a wave right here. I thought these were waves. What are we doing now? Why we got this different representation and the reason is when I draw this this pretty much just lets me show a wave in one dimension. But that's not good enough. This process is going to be fundamentally two-dimensional. This wave is going to spread out in two dimensions. Okay. Sekarang dia cakap, apa yang dia cakap tadi adalah di mana Sekarang ni kenapa kita nampak Kenapa kita lukis wave bagai satu line Satu line kan So basically yang line hijau yang atas tu Adalah kita sebab Sebab kalau kita tahu wave Mesti dalam macam bentuk bentuk sinusoidal kan So macam yang bawah tadi lukis kan Itu bentuk wave Tapi itu adalah bentuk tu dalam satu dimension Satu dim, satu D je lah Kita tak ada nampak tu So yang atas ni kita dah tengok untuk pandangan 2D So bila tu dia maksudnya dari ni yang bahagian atas tu yang lain-lain panjang tu kita tengok dalam bahagian aa, dari sisi atas lah ataupun sisi hadapan. Okay. Yang bawah tu adalah kita tengok dari bagi ha, bahagian hadapan dalam satu D sahaja. So kalau sepatutnya kita nampak kalau kita punya wave line sepatutnya bentuk dia lekuk-lekuk-lekuk lah kat situ. Alright. So setiap peak tu di mana kita nampak still, still nampak sinusoidal tu kan. Dekat setiap peak tu adalah represent kita punya wave front. Di mana yang in between wave contoh wave front satu, dua, tiga, empat kan. Di between dia tu kan ada kosong, kosong, kosong kan. Lopong-lopong tu lah kita punya sinusoid dia tu time dia dekat bawah. Peak dia dekat bawah. So maksudnya dia tak ada nothing, nothing's there. Right? So I can't draw like this. I have to draw like this. Now this whole line here, what does this represent? This represents a peak. Everywhere along here is a peak of the wave. So you've got this wave filling up this entire region. These lines represent lines where every point along there is a peak of the wave. What's in the middle? Yep, in the middle would be the trough of the wave or the valley. So that's what I'm going to use. I'm going to use this representation for the wave. This will let me show this wave spreading out in two dimensions better than this one could. I couldn't draw it very well with this one. So, what happens? This wave comes in here, this laser light comes in here. Well, that part hits that barrier, it doesn't get through. This part hits that barrier, it doesn't get through. This part hits the barrier, it doesn't get through. The only portion that's going to get through is basically this portion here and this portion here. Okay, apa yang dicakap sekali sini adalah okey, kita ada wavefront kita panjang tadi kan. Tapi tak semua kita punya wavefront atau wavefronts kita akan melepasi barrier tu, melepasi slip kita situ. dua lubang kat situ lah. Jadi ada part kecil tu sahaja yang akan melepasi kita punya slit. Tu so, itu yang dimasukkan interference. Kita punya uh, dua slit tu yang double slit tu kita panggil interference. Halangan. Okay These are going to be the ones that make it through. And so what happens? What do you see on the wall over here? If this was a screen that you could project the light on, what would you see? Well, naively, what I would have thought, I've been like, okay, shoot, light comes through here, bright spot. Light comes through here, bright spot. Uh, you just get two bright spots, right? Well, no, that's not what you get. That's why this experiment is in. Okay, apa yang dia cakap tadi? Okay, macam ramai orang ingat kalau sepatutnya okay, dia dah tembus wave kita punya light tadi tu pergi straight saja. So, dia, yang uh, dia, dia hujung dekat screen tu maksudnya bright, maksudnya ada cahaya dekat situ. Ada dua tompok cahaya dah dekat situ. Tapi sebenarnya by physically kita tak akan dapat terhasilnya macam tu. So this is what experiment for nak tunjuk macam mana terhasilnya dia punya uh, diffraction of the lights. Interesting because you don't just get two bright spots. You get a pattern over here because waves don't just travel straight through this hole. When a wave encounters a hole or a corner, it spreads out and that spreading out we call diffraction. So you're going to get a wave. Okay, itu yang saya kan dengan diffraction di mana dia melepasi halangan slit tu, dia akan mengembang Dia akan kembang, kembang, kembang dan menghasilkan uh, Gelombang lah dekat situ, wave, another wave Okay Threading out from down here, it's not going to go in a straight line It spreads out in two dimensions That's why I had to use this wave drawing Representation, it's going to spread out from the top one too Uh oh, look what's going to happen You're going to have two waves overlapping These two waves are going to start overlapping, and where they overlap constructively, you'd get a bright spot. Where they overlap destructively, you'd get a dark spot. Where it's sort of half constructive, half destructive. Okay, constructive dengan destructive tu nanti sekarang kau lepas niya. Eh? Di mana? Sepatunya, awak akan nampak peten dekat screen tu. Di mana awak akan nampak? ah uh, terang gelap terang gelap terang gelap di mana bila terang tu kita panggil constructive interference maksudnya dia intersect di mana gelombang dari uh, slip 1 dengan slip 2 bertembung each other akan menghasilkan cahaya di mana kalau di mana in between dia gelombang apa gelombang 1 gelombang 2 dia tak bertemu kan di situlah kita punya destructive interference maksudnya dia tidak ber, uh, intersect dia tidak bersilang jadi bila tidak bersilang tidak menghasilkan cahaya. Okey itu masuk dengan constructive dengan destructive interference. Okay figure mediumly bright spot. How do we figure out what's going to be? Well I can't draw this precise enough to show you that. So let me get rid of all of this mess real quick. Get rid of that. Out of the bottom hole what would you get? You'd get this. A nice spherical. So ini kali ini dia lukis cantik sikit lah. So sepatutnya untuk uh, slide yang kedua tu Uh, dia beritahu punya wave tadi Laser tadi Melepasi uh, Slip yang kedua tu Akan gelombang ke tahasil macam ni Dia spread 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 Spread, spread out Spread out Sampailah hujung Sampai by infinity At infinity Okay Alright Pattern coming out of here And here The Sama juga wow, Let's draw both Boom, Boom. Mana, ah, Waves pump. overlapping untuk, In the same region You're going to have constraint So Untuk yang kedua pun Akan terhasil Dua uh, Another wavefront, dekat, juga Okay Dekat so, what nampak dekat sini, Are ada they intersect? Are they intersect? tapi uh, nanti are macam to destructive interference. And if you look, remember these lines represent peaks. So, every time a peak lines up right over a peak, or in the middle, a valley over a valley, every time the wave is exactly in phase, when it gets to the same point, these are all constructive points. So right in the middle you'd get a big bright spot. That's kind of weird. Right in between these holes there'd be a big bright spot. Where else? Well, look at this. Right? This is constructive, constructive, all constructive. They form a line. They get these lines of constructive interference. Same with this line, constructive, constructive all the way over to here. So on the wall, you'd see multiple bright spots down here. These are all constructive cuz peaks are lining up perfectly. So awak nampak tu kat situ dia terhasilnya kita punya apa? Satu satu line yang mana dia nampak dia intersect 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 kan. Bila intersect tu kita panggil constructive interference dan menghasilkan satu cahaya, tompok cahayalah. Okey. Yeah. So, yeah, Sebab kat situ dia cerita mention tadi ada sepatutnya ada banyak intif, banyak kita punya interference kat tu constructive interference so dekat situ lah banyak tompok-tompok cahaya kita tapi akan ada jarak. So, dia tak boleh tumpuk cahaya tu terlalu dekat. In between tumpuk-tumpuk cahaya tu akan ada ataupun kita panggil bright fringes. Tumpuk cahaya tu kita namakan bright fringes dalam bahasa fiziknya. In between bright fringes akan akan, akan ada dark fringes. Maksudnya cahaya tidak intersect. destructive interference. Here, you keep getting these bright spots on the wall. They wouldn't last forever. I mean, at some point, it'd start to die off. It'd be hard to see but you'd be getting these bright spots continuing on. At some point, they're so dim you can't see them. And in the middle, yeah, okay, apa yang dia cakap tadi sebab ini yang double slit experiment. So actually, ah uh, kalau masuk PST kita ada apa single slit ya uh, single slit punya diffraction yang double slit diffraction dan juga diffraction grating ah uh, di, uh, apa uh, diffraction punya. Di mana? Sepatutnya lagi banyak Uh, apa slip kita yang kita hasilkan lagi lagi uh, accurate kita punya lagi consistent kita punya cahaya yang terhasil pattern dia tapi maksudnya dekat sini bila yang double sini dia cakap tadi bila makin hujung-hujung hujung-hujung cahaya intensity tu maksudnya kepekatan ataupun keterangan cahaya tu makin kurang makin kurang makin pudar makin pudar makin pudar so bila dia spread out Dia paling hujung-hujung hujung-hujung pun hujung kiri hujung kanan kan makin dia spread out makin dia punya intensity of the light berkurangan. Maksud makin pudar, makin pudar, makin pudar cahaya dia. So kat sini kat tengah paling akan terang. Yang mana bila di kiri kanan dia akan mula pudar sikit, pudar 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 makin pudar. Okay. Well, wherever, let's see, what's a good point to look at? Wherever a peak lines up with a valley, so this wave is a peak right here. But for the other wave, look at we're in between the two green lines, so And that point you have destructive because the peak is matching up with the valley. And this would be destructive, and this would be destructive. So in between here, you get a destructive point. The same is true. In between each of these perfectly constructive points, you get a perfectly destructive point. In between those, it'd be kind of half constructive, half destructive. It'd merge into each other. And what you get, sometimes physicists draw a little graph to represent this. You get a bright spot in the middle. This is sort of representing a graph of the intensity zero and then another bright spot and then it goes down to zero again another bright spot. They get weaker and weaker as you go out at some point it's hard to see. Same on this side, zero bright spot, zero bright spot. So sini, itu yang dilukis tu graph tapi graf di situ tu nanti kita akan masuk dalam 7.3 lah. So tadi yang dia, dia cover up tadi. Di mana yang uh, dia pointkan yang apa macam orange tu tak pasti. Macam tu nampak macam, macam lah. Okay kat situ dia tak intersect with each other. So line daripada gelombang yang terhasil. Uh, wave uh, wave terhasil daripada yang slit satu dan slit dua. Tidak bertembung with each other. Tidak intersect. Ya, kat situ lah kita panggil dark fringes. Okay, di mana terhasil daripada, terhasil daripada Bright fringes Fringes tu ni yang kita panggil dekat screen tu So tompok putih, tompok hitam Dia tu panggil dalam masa fizik uh, Tompok putih tu kita panggil tompok cahaya tu Bright fringes lah Kalau yang tompok hitam kita panggil dark fringes Okay, occurrence ni maksudnya terhasil dia punya fizik punya konsep Di mana Tompok putih tu terhasil di mana untuk constructive interference Di mana ada titik persilangan kat situ lah Okay, untuk uh, destructive Disruptive interference di mana dia tidak bertembung with each other Okay Nanti kita akan cover pula Macam mana bentuk wave dia macam mana Supaya awak nampak clear Macam kenapa, kenapa dia tak bertembung Kenapa dia Sepatutnya actually semuanya Semua ni bertembung Tapi dia ada uh, Dari segi wave dia Nanti saya akan lukis Untuk tu kan eh? Alright So sekarang kita tengok By dalam nota pula Okay So Define interference of light. So, interference of light is defined as the situation when two or more light wave meet with superposed at the point a bright or dark region will be produced in accordance with the principle of superposition. Okay, kat sini cakap untuk interference of light dululah. Maksudnya titik di mana light kita ni bertembung. Dia bertembung sama ada dalam uh, bertembung secara konstruktif ataupun destruktif. Di mana tadi saya cakap konstruktif dia akan menghasilkan bright fringes. Dark region, a bright region lah ataupun region ataupun fringes lah kat sini eh. So sama ada region ataupun fringe, uh, fringes nama lain dia Okay uh, dark fringes ataupun dark region tak hasil dia mana uh, sekejap uh, tak hasil daripada uh, sepakat kali lain lah so bright fringes tak hasil daripada constructive interference Okay, di mana dark region akan terhasil daripada disruptive interference. Okay. So, dia cakap, okay, sekarang kita sambung untuk principle of pos superposition pula. Principle of superposition di mana? Di mana? Resultant displacement at any point is the vector sum of displacement due to two light of waves ah ha, ni agak pening sikit macam mana dia orang tak faham kan okey di mana kita nak kena kita nak faham super, principle of superposition ni kita tengok daripada wave kat sini alright ah ha. Di mana kat sini, ini inilah masa terhasilnya constructive interference dengan destructive interference. Macam tadi kita tengok dari uh, sisi bahagian 2D, kita nampak bagi bahagian atas kan. So, kita nampak line line lain saja kan. Tapi kalau tengok bahagian depan, ada pun dalam one dimension, actually kita akan nampak wave dia bergerak macam ni lah dalam sinusoidal. Okay, di mana kita ada dua light tadi kan. Dia ada dua, dua wave, dua, wave, dua, wave, dua wave lah. So, ini wave pertama dan ini adalah wave kedua. Okay. So, bila constructive interference Maksudnya, dua-dua ni -dua in phase Kita namanya ni in phase Maksudnya, kalau awak tengok di segraf ni, maksudnya dia start dari atas Ini pun start dari atas Jadi, bila dia bertembung Kita akan dapat, kita akan double dia punya amplitude So, kat sini, kita dapat tu kat sini The, Nama superposition ni adalah vector sum of the displacement maksudnya dia tambah so displacement uh, untuk wave front uh, so untuk wave pertama ni kita punya displacement A untuk kita punya dis, uh, wave kedua displacement kita A so bila kita tambah ataupun bila kita interface kan dia bila kita maksudnya dalam bahasa fizik ni lagi kita tembungkan dia awak akan dapat displacement dia tambah maksudnya tambah lagi kat sini sebab dia berjumpa atas berjumpa atas so bawah berjumpa bawah atas sebelum jumpa dengan atas balik. So, dia akan double lah kat sini. So, awak akan dapat tambah tambah balik 2A, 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 2A kat sini. So, dia punya amplitude akan akan menjadi tinggi lah. So, kat sini akan hasilnya bright fringes. Okay. Alright, so kat sini, constructive interference is defined as a reinforcement of amplitude of light waves that will produce a bright fringe maximum. Okay, Dan another word, keyword kat sini, bright fringes ataupun bright region adalah kita panggil maximum. Okay, alright. Tu ada nama dia dekat sini, lah, maximum. Alright, sebab dia menghasilkan maximum displacement dekat sini. Ah uh, sebab tu, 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 tu hasilnya dekat situ. So di mana disruptive interference pula di mana? Okey. Kita start, start start kat atas ni start daripada A. Tapi bawah ni start dari negatif A. Sebab tu kat sini adalah value dia negatif A lah. Sebab dia ke bawah kan. Jadi, pakai merah. So kat sini adalah negatif A. So bila kita tambah, so maksudnya kat sini, yang ni bila dia ke bawah, yang ni kat atas. So maksudnya dia tak dia anti-phase. Nama kata lain dia adalah anti-phase. Okay. So, bila bertembung dekat sini. So, A tambah dengan negatif A akan dapat kosong lah. So, actually bila dia bertembung, dia akan dapat straight line saja. Sebab tu, straight line maksudnya there's nothing formed there. Kosong. Dan sebetul lah kat situ kita terhasilnya dark fringes. Ha, ataupun nama kata lain dalam dia adalah minimum. Okay? Sebab dia paling minimum. Kosong lah. Kat situ value dia. Tak ada value. Jadi, kat situ sebab lah kita nampak tompok hitam. Di mana tompok hitam tu adalah namanya, there's nothing there. Tak ada apa-apa yang terhasil dekat situ. Uh, itu dia masuk dengan superposition uh, principles. Okay? So, okay, a stable interference pattern can be produced if the source of wave are coherent. Okay, kita nak tengok coherent. Coherent tadi itulah yang saya cakap tadi tu. Maksudnya, kita punya wavefront mesti punya jarak mesti adalah kita punya sama dengan wavelength kita tadi between the slits. So, Kat sini, the two source uh, of wave are coherent if they have, the sources must have the same wavelength and the frequency. So, sources kita tadi adalah kita punya cahaya lah. So, macam ni, kan? macam tadi kita punya laser beam ke, kita punya tak salah any source of light. Tapi, biasa dalam eksperimen fizik, kita akan guna untuk laser. Alright? So, maksudnya, kita punya source mesti have same wavelength in between the wavefront tadi. Wavelength dia mesti consistent, sama. Ah ha, dengan dia punya frekuensi lah. Maksudnya frekuensi dia, dengan, apa? penjarakan dia dengan dia punya kuantiti banyak dia. sesama. sama. Then the sources must have constant phase difference between them. So kita ada phase difference ni maksudnya tadi ah ha, dia, dia flip 180 degree ke ataupun different ni. Nampak ni? Maksudnya wave 1 dengan wave 2 ni. Nampak ni? Dia punya ni adalah mesti 180 degree. Yang ni 180 degree. Maksud, ah, ha, itu dia maksudnya face yang ada punya nilai dia, degree dia mesti sama. Sama ada dia positif ataupun negatif. ah ha, itu perbezaan dia. So, kalau macam untuk uh, ha, constructive interference, kita dapat positif 180, 180 warna dekat atas. Dan ke bawah negatif 180. Untuk both dekat sini. Dia tak boleh. Contoh dia tiba kat sini. Ya. Yang ni amplitude dia tiba-tiba uh, 2A. Yang ni kat sini bawah ni dia dapat uh, 1A. So, kat situ kita akan, akan lari sikit kita punya they, they not coherent lah nama dia uh, dia mesti uh, both value mesti sama so wavefront uh, wavefront uh, satu mesti uh, A uh, satu single digit lah so, contoh, contoh lah tak kisah tak kisah maksudnya nak sini 2A sini pun buat kena 2A ini 2A ini 2A so hasil kena, kena dapat 4A lah kat sini 4A 4A baru dia coherent Maksudnya value both of the uh, mesti kena sama. Okay? Right. Itu dimasukkan dengan coherence. Right? And then next, so state the condition of interference of light. Tadi, tadi saya dah cover dah. So, the wave, uh, so condition untuk interference of light tadi, the wave must be coherence. And then the amplitude of the waves are comparable equal and approximately equal. So, dia cakap amplitude ni mesti samalah nilai tadi tadi. So, kalau satu A, saya rasa satu A. Kalau dia tak boleh satu dua A, satu lagi A, tak boleh. Dia tak boleh. Dia tak akan interference. Sebab dia tak pada pada not at the same uh, length of the to be measured lah. Alright. So, tadi ni dia explain tadi ya. Eh? So, the state condition of constructive dan juga destructive interference for in-phase and anti-phase sources. So, constructive adalah kita panggil in-phase. Anti-phase adalah destructive interference. Alright. Kan? So basically itu untuk uh, the first 7.2. Nanti uh, saya akan kita cover untuk 7.2 part kedua pula. Alright. Thank you.